Lah, kena lah tahu. Keliling rumah dia, tak boleh lah main sibuk bising je. Play dear god. Tengah ada people. Tengah bot. Tengah tengah. Ada sekotak juga di sana ni. Aku nak kau. Dalam penglumat siwa saya strike bank tepi dalam pokok tu lagi orang buang. Kenapa isu pada-pada? Aku nak.